Hasilkan dua pemain import pada kesebelasan utama nyata gagal mengulangi situasi sama ketika bertemu Johor Darul Ta'zim. Malah aksi di separuh masa pertama begitu hambar. Tiada sebarang ledakan gol terhasil dari kedua pasukan walaupun mereka memiliki peluang untuk berbuat demikian. Keadaan masih sama dalam aksi babak kedua. Kebuntuan menyelubungi kedua pasukan walaupun mereka memiliki beberapa peluang terbaik menerusi set piece. Bagaimanapun, Muhammad Borji berjaya menukar hambar di Stadium MBPJ. Borji berjaya membuktikan kedibat pemain import masih mampu memberi kesan apabila meledak gol tunggal minit 88 selepas menerima hantaran Fauzi Roslan. Selamat perlawanan, Felda United 0, Pahang 1.